kasih para upline saya lah kerana beri saya peluang untuk jadi pekongsi hari ini. Saya harap apa yang saya kongsikan hari ini dapat manfaatkan semua customer serta leader lah. Okey, jadi ini Zenergy adalah untuk mengaktifkan kita punya enzim lah. Alright, first thank you kepada Elken atas peluang produk begitu hebat untuk kita sihat, cantik, bergaya dan juga kaya raya. Oh iya. Dan thank you pada sokongan semua pihak, downline, sideline, company, upline yang sentiasa bersama-samalah teamwork kan untuk menjayakan kita sama-sama di Elken. Dan inilah upline saya. Thank you so much kepada PCM NCCM, Mr. Seng Kok Meng kerana sentiasa memberi sokongan walaupun saya jauh di Sandakan ya. Okey, mari kita masuk topik. Jadi, okey, ini kajian pakar lah. Kan? Tanpa makanan, manusia kita berhidup 30 hari. Tapi kalau tiada air, 3 hari sudah kautim lah. Tanpa udara 3 minit, tapi lihat ini fakta, tanpa enzim kita memang satu saat saja kita berhidup. Bermaksud antara semua ini paling penting adalah enzim. Jadi saya ingat masa saya di tingkatan 6 kami ada belajar tentang enzim. Memang satu benda yang sangat-sangat complicated. Bukan senang mau faham bagaimana enzim ini berfungsi apalagi bertindak balas dalam badan kita. Jadi untuk memahami Zenergy ini dengan cara yang simple memang tidak mudah lah. Saya ambil masa beberapa hari untuk review balik pengetahuan tentang Zenergy, terutama tentang enzim. Jadi ada beberapa perkara yang saya ingin permudahkanlah sebab rangkaian saya kebanyakannya orang biasa. Jadi untuk kadang-kadang brochure company is very complicated kan. Jadi saya rasa saya cuba untuk permudahkan. Okey, jadi ini adalah bagaimana enzim ini berfungsi. Kenapa ia begitu penting? Sebab manusia perlu makan untuk hidup kan. Jadi kalau daripada rajas ini, apabila kita makan, maka enzim makanan berfungsi untuk breakdown dia, untuk pecahkan dia menjadi nutrien di mana baru badan kita boleh guna. Tetapi daripada nutrien untuk diserap oleh usus, kita perlu pula enzim pencernaan kan. Di kawasan sini, lepas tu barulah boleh masuk diedarkan oleh darah. Tapi untuk daripada darah masuk ke dalam sel, perlu lagi enzim metabolik ini untuk bekerja. Jadi bermaksud pada setiap proses ini, anak panah ini anda nampaknya, untuk kita akhirnya mendapat tenaga dan membantu metabolisme, artinya badan kita dapat berfungsi lah sebagai manusia, kita perlukan enzim pada setiap tahap. Tapi anda tengok sumber sini. Di sumber ini, tengok enzim makanan, kita boleh dapat daripada makanan. Tetapi yang dua bawah sini, enzim pencernaan dan enzim metabolik ini tidak boleh dapat daripada makanan, di mana badan kita yang perlu jana. Your body have to generate ini dua enzim yang ini. Jadi soalannya sekarang ialah, berupayakah, bolehkah badan kita menjana enzim yang cukup untuk badan kita proses makanan yang kita makan sampailah dia menjadi tenaga dan bantu metabolisme. Itu persoalan utama. Jadi mari kita tengok dulu ini, iaitu enzim makanan. Ini gambar apa? Gambar pisang ya. So, kita kata raw food itu makanan mentah. Contohnya buah lah, buah apple kah. Sini saya ambil satu contoh pisang. Kalau kita tengok raw food, satu batang pisang kah, satu biji pisang kah, dia sendiri mengandungi enzim untuk menghadam dia sendiri. That's why pisang ini anda tengok semakin lama anda letak di dapur, dia semakin reput sebab dia akan digest itself. Sama juga apabila kita makan sebiji apple, apple tu mengandungi cukup enzim untuk menghadamkan apple itu. Tapi jika kita rebus itu apple, suhu yang panas akan destroy, akan memusnahkan enzim itu. Maka makanan yang dimasak akan kehilangan kebanyakan enzim. Jadi bagaimana badan kita boleh menghadam makanan itu kalau kita selalu masak? Sebab kita ni orang Malaysia, orang Asia ni suka masak makanan. Ya, kita punya makanan sudah 99% hilang enzim. Anda tengok orang Mat Saleh suka makan makanan mentah. Mereka makan salad macam ni kan. Jadi salad semua ni tengok tomato mentah ya, timun mentah yang tidak dimasak dia mengandungi banyak enzim. Tapi kita tengok timun pun kita masak kan. Tomato orang makan mentah, tapi kita perlu goreng lah, masak dengan whatever lah, mesti ada cili. Jadi adakah makanan ini masih mengandungi enzim? Biasanya tidak sudah. Jadi bayangkan bagaimana badan kita, balik kepada slide tadi ya, bagaimana makanan yang kita makan ini pun sudah masak.
Okay, masuk dalam badan kita. Sekarang kita bergantung sepenuhnya enzim yang dijana oleh tubuh untuk mencerna makanan, semua makanan kita. Jadi end up kita punya badan ini terpaksa menggunakan terlalu banyak sumber nutrien untuk membina enzim saja, menyebabkan enzim kita punya kecekapan sudah merosotlah. Dia sudah tidak mampu. Seperti hari ini, jika Anda bekerja dan hari-hari Anda overtime, hari-hari overtime, akhirnya Anda pun letih kan? Sama juga kecekapan enzim ini. Jadi apabila ini berlaku, makanan kita makan, dia tidak lagi menjadi nutrien dan tenaga, tapi dia boleh menjadi racun yang berpotensi menyebabkan kita kurang tenaga. That is why ramai antara kita selepas makan bukan kita bertenaga, tapi kita makin jadi ular sawah. Kita jadi penat, makin makan makin penat. So ini adalah yang selalu berlaku. Jadi sini kita tengok ada orang dia makan karbohidrat untuk dapatkan tenaga kan, kita makan roti lah, kita makan nasi. Metabolisme orang sehat dia menjadi glukosa darah menghasilkan tenaga. Tapi orang yang ada masalah metabolisme tidak sempurna sebab dia punya enzim tidak cekap, maka dia menjadi diabetes. Jadi inilah kita kata, saya makan nasi, orang lain pun makan nasi, tapi kenapa ada orang dia dapat kencing manis sehinggalah dia kata, oh saya tak mau makan nasi lagi, saya tak boleh makan banyak karbohidrat sebab gula darah naik. Kedua adalah protein haiwan. Okay, protein haiwan bila dimakan dia sepatutnya menjadi asid amino untuk bina otot lah, bina sel. Tapi kalau metabolisme tidak baik, dia boleh menyebabkan sumbat saluran darah, menyebabkan stroke. Jadi sama juga ada orang pun makan juga protein haiwan. Kenapa dia okey? Kenapa ada orang dia menjadi kolesterol tinggi, menjadi sakit jantung? Ketiga ada lemak. Lemak ini dia boleh menjadi hasilkan tenaga kalau metabolisme sehat, dan kalau tidak sehat dia menjadi stroke, obesity, penyakit jantung. Anda pun makan lemak, saya pun makan lemak. Tapi kenapa ada orang makan lemak dia boleh jadi stroke? Jadi ini adalah perbezaan metabolisme dalam badan kita. Jadi kita kupas sedikit sindrom metabolik. Ini yang saya tertarik sangat-sangat di sini sebab sindrom metabolik ni ramai orang tidak tahu bahawa ia adalah sindrom metabolik. Contohnya orang yang ada hipertensi, tekanan darah tinggi. Dia tidak kaitkan ini kepada metabolisme. Dia kata, oh ini sebab saya makan kuat makan daging, saya tiada exercise. Sebenarnya ini adalah sindrom metabolik. Hipertensi kita tahu, darah tinggi. Penyakit jantung kita tahu. Gula darah tinggi. Kemudian masalah lipid itu dia punya lemak dalam badan, lemak darah yang tinggi. Demensia itu nyanyuk. Nyanyuk pun masalah metaboliknya kita jarang mengaitkan nyanyuk ini dengan metabolik. Orang tua bila dia pelupa kita tak tahu. Dia kata, oh dia sudah tua maka dia nyanyuk. Kemudian kanser. Tadi kita dengarkan ada testimoni, beberapa testimoni. So kanser juga adalah berpunca daripada sindrom metabolik. Kemudian kita ada PCOS. Ini ramai orang tidak tahu apa ni PCOS. Ini adalah masalah wanita lah, iaitu ovary polycystic. Nanti saya kupas sedikit ini ya, PCOS, very interesting. Kemudian hati berlemak. Hati berlemak pun kita tahu kan, mungkin orang tu kuat minum alkohol, mungkin dia kuat makan benda-benda yang berlemak, kuat makan daging, maka hati dia sudah rosak menjadi hati berlemak. Ini pun masalah metabolik juga. Dan diabetes jenis 2. Jadi semua ini adalah amaran kepada penyakit tidak berjangkit. Jadi, mari kita kupas. Apa tu PCOS? Sebab saya tahu ramai wanita di sini ya. Okay, so PCOS ini adalah Polycystic Ovarian Cyst Syndrome. Ini sangat penting saya mau highlight hari ini. So, 1/10 wanita mengidapnya tanpa dia tahu. Dan ini menyebabkan hormon tidak seimbang. So, di sini bermaksud dia punya ovary ada cyst lah. Jadi ramai wanita hari ini dia ada fibroid, ada cyst, tapi dia tidak tahu kenapa. So ini adalah antara simptom-simptomnya apabila wanita ada masalah ini, polycystic cyst lah. Sukar hamil, mood tidak menentu, jerawat di muka, letih lesu, paras gula tinggi, dan tinggi hormon lelaki. Tinggi testosteron bermaksud dia very tomboyish dan dia sangat kasar lah. Bulu tubuh berlebihan, excessive body hair growth. Sukar kurus. Ada wanita kan dia buat apa diet pun tak boleh kurus. So mungkin dia ada masalah PCOS. Kemudian ovarian cyst, ada cyst dalam dia punya ovary sana. Jadi ada wanita bila dia ada ovarian cyst, dia pergi buat operation. Lepas setengah tahun dia tumbuh balik. Lepas 1 tahun dia tumbuh balik dan dia tidak tahu kenapa. Dingin seks, haid tidak menentu, haid yang sakit. Juga male boleh itu botak. Rambut botak salah type sana. So ini adalah semua PCOS.
Jadi good newsnya ialah sindrom metabolik ini boleh dicegah. That is the good news lah. So bagaimana kita perlu aktifkan semula enzim tubuh kita dengan mengambil pemangkin enzim. Kita contohnya ini adalah kilang ini adalah kilang dan enzim ini adalah pekerja. Tapi kalau pekerja ini pemalas, kita bawa masuk satu mandur kilang. So ini supervisor kilang lah. Supervisor datang to make sure enzim ini pekerja ni semua bekerja. So this is the supervisor in our body. Nah, apa supervisor tu? Nama dia Mr. Zenergy lah. Okay, dan Elken membawa masuk ini produk memang sangat-sangat luar biasa. First time saya dengar ini produk pun memang wah luar biasa sebab dia ditapai 1,200 hari. Orang Sabah buat tapai ya, saya rasa 1 minggu boleh minum sudah. Tapi ini adalah 3 tahun lebih ya. Okey, keunikannya, ini bukan penapaian yang biasa, tapi Zenergy ini mengandungi 65 jenis ramuan tumbuh-tumbuhan semua yang boleh mengaktifkan 3,000 enzim dan dia berasal daripada mana ni? Okayama, Jepun lah. So yang kita tahu Jepun sana ada 4 musim kan, dan mereka ambil kuasa 4 musim di mana buah-buahan ini akan diambil mengikut musimnya. Sebab ada buah, contohnya sekarang ni kita musim apa di Malaysia? Kita musim buah mangga. Di tepi rumah saya banyak buah mangga sekarang. Siapa mau makan mangga boleh datang sini. Jadi sekarang musim mangga, maka masa itulah buah itu dituai dan dimulakan penapaian semasa dia masih fresh. Kemudian pada musim yang lain, contohnya musim panas lain buah kan. Kemudian musim sejuk lain buah. Musim spring, musim bunga lain buah lagi. Jadi mengikut musim maka semua bahan botanik dituai dan terus ditapai, itu peringkat pertama. Selepas semua peringkat pertama itu dikutip, maka baru digabungkan menjadi peringkat kedua lah. Dan mereka ambil daripada gunung ke lautan, daripada akar sampailah ke hujung pucuk. So inilah 65 jenis bahan botanik. Kemudian keunikan yang kedua ialah tempoh penapaiannya, iaitu 1,200 hari, 3 tahun lebih. Supaya boleh menghasilkan 100% koenzim yang sempurna. So dia boleh terus dihadamkan. That is why ibu yang mengandung bila dia amalkan ini, dia tidak perlu ekstra tenaga badan untuk hadam. Dia terus zup masuk untuk digunakan oleh tubuh badan. Jadi saya boleh bagi kepada baby juga. So Anda nampak di sini masa penapaian kenapa perlu sehingga 42 bulan sebab dia terus boleh diserap oleh baby. Dan ini satu fakta yang sangat-sangat penting di sini. Kenapa 1,200 hari? Okey. Ini sudah menjadi kajian pakar kan sebab kita bukan pakar, ini pakar yang kaji. Kandungan antioksida Zenergy ini dia meningkat dalam tempoh 3 tahun fermentasi ini. Jadi ini dianggap satu tempoh optimum di mana apabila capai 1,200 hari, kandungan antioksida dia adalah yang paling tinggi. Okay. Selepas kasih panjang lagi tempoh penapaian, tidak ada lagi perubahan drastik terhadap kandungan antioksida. Jadi kalau ada orang kata, oh saya buat lama sikit, maka ikut kajian pakar ini, apabila semakin lama, maka kelembapan dalam ekstrak itu akan tersejat. Maka dia menjadi mengeras lah. Dia mengeras, maka paste itu mulai terasing menjadi gumpal dan kandungan nutrien itu akan mulai merosot. Jadi satu contoh yang paling mudah saya ambil sini ialah tapai manis. Orang Melayu suka buat tapai manis kan. So tapai manis Anda ambil mungkin nasi ataupun pulut kan. Anda campur sedikit lagi, tapi kena makan dalam 2 hari. 2 hari atau 3 hari dia menjadi tapai manis. Kalau Anda tunggu 1 minggu, dia boleh menjadi aramaiti. Apa tu? Boleh memabukkan. Dia tak jadi tapai manis sudah. So dia jadi benda lain. Sama juga contohnya Anda buat tempe. Tempe Anda buat mungkin dalam beberapa hari hingga 1 minggu boleh makan. Tapi kalau Anda tunggu lagi, itu bukan tempe, dia sudah menjadi benda lain. So sama juga dengan Zenergy ini, 1,200 hari adalah just nice untuk dapatkan antioksida paling tinggi. Dan ini adalah kandungan polifenol lah, ada 16 jenis kandungan polifenol dalam Zenergy. Kemudian untuk apa polifenol? So mengurangkan obesity. So dia akan membantu metabolisme. Jadi kalau ada sesiapa yang rasa dia mau diet tapi walaupun dia sudah gunakan banyak produk
lainnya untuk kontrol dia punya makanan semua tapi tidak berkesan, mungkin dia ada masalah metabolisme. Jadi dia boleh gabungkan dengan ini Zenergy. Dan juga polyphenol ini anti kanser, melindungi hati, ya, menentang tekanan antioksidatif semua ni. Okey, so selain daripada tadi itu ada 65 bahan botani dan 1,200 hari penapaian, dia juga ada probiotik, iaitu bakteria yang sihat, bakteria acid lactic, ada juga prebiotik, ada bahan botani. So terciptalah ini kita punya Zenergy yang boleh kita amalkan setiap hari. Dan paling penting juga kita ada ini kajian klinikal. Sebab kalau kita cakap bagus, tak boleh. Kita perlu ada bukti secara saintifik. Jadi ini adalah semua kajian saintifik yang anda boleh rujuk juga dalam brosur-brosur Elken, di mana dia membantu meningkatkan active cell T. Jadi that's why dia boleh membantu sistem imun kita, dia boleh membantu kita anti cancer. Kemudian sesiapa ada gula darah tinggi, dia boleh menurunkan dia sebanyak 1,900%. Oh, itu sangat tinggi ya. Kemudian kolesterol juga dia akan turunkan dan untuk pelindungan hati. So ini kajian klinikal adalah bukti support independen untuk Elken. Dan inilah dia pakar di sebalik kajian Zenergy ini ya. Okay, next adalah semua kita punya sijil dan piawaian sedunia lah, dan dia juga halal dan dia tidak ada bahan yang tidak boleh dimakan oleh vegetarian. Dia vegetarian boleh makan ini, dia tidak ada bawang. Okay, so next siapa boleh makan Zenergy? So ia sangat-sangat baik untuk ibu yang mengandung. Sebab ramai ibu mengandung dia akan mengalami morning sickness kan, dia akan lemah, letih, lesu semua tu, dan bantu penyerapan nutrien dan menggalakkan itu baby membesar bagai johan. So ini adalah satu kita kata pelaburan untuk ibu yang mengandung, sebab mengandung hanya 9 bulan. Jadi ada satu testimoni rangkaian saya disandarkan, ini adalah Judaria. Judaria dia mengandungkan 3 anak dia, anak pertama, kedua, ketiga. Selama dia mengandungkan tiga anaknya, beliau langsung tidak ada morning sickness, langsung tidak ada. Ya, jadi sepanjang hamil dia review di klinik swasta. Ya, doktor bagi banyak vitamin, tapi dia kata dia tak makan. Dia hanya percaya satu, dia hanya percaya Elken. Dan dia makan memang banyak produk MRT, terutama Zenergy ini yang mengandung. Ya, jadi kenapa beliau begitu percaya kepada Elken dan kenapa dia review klinik swasta? Sebab beliau ada sejarah itu endometriosis, itu ketumbuhan dalam rahim. Itulah sebabnya selepas kahwin beliau 2 tahun tidak boleh hamil. Ingat tadi saya tekankan PCOS tadi, masalah polisistik itu. So beliau ada endometriosis adalah salah satu simptom PCOS. Jadi selepas beliau buat pembedahan, potong semua sis itu, doktor kata sis itu akan tumbuh balik dalam tempoh 1 hingga 2 tahun. Tapi beliau yakin dengan produk Elken, amalkan daripada anak pertama sampailah anak sulung dia tu 12 tahun. Itu ketumbuhan tidak balik. So, beliau saya paksa pergi scan di doktor, tumbuhan tidak ada. Jadi ramai wanita sebenarnya ada masalah endometriosis. Saya mau tunjuk ya apa sebenarnya itu endometriosis. Anda tengok ini ya. So endometriosis 1/10 wanita mengidapnya. Anda nampak yang macam dot-dot ya. Inilah dia sel endometrium yang sepatutnya di dinding rahim itu, tapi dia tumbuh di tempat lain. Dia tumbuh di atas sini, di luar sana. Malahan saya ada seorang kawannya bekas guru, kolik saya dulu, ini endometriosis ini, sel ini tumbuh di ususnya. Jadi apa berlaku kepada wanita yang ada masalah endometriosis? Anda tengok ya, ini semua dia macam coklat kan. Bila dibedahkan dia macam coklat tau. Ya, ini sis ini. Jadi apabila wanita ini haid, dia akan mengalami kesakitan yang sangat-sangat teruk sampai boleh pengsan, perlu buat injection. Dan setiap kali apabila wanita ini haid, di mana tempat ada sel endometrium ini, dia akan berdarah. Jadi ada satu kes lagi kawan saya cerita di mana sis ini tumbuh di mata. Jadi apabila dia haid, mata dia akan berdarah lah. So inilah masalah endometriosis. Tapi sebab Ju amalkan produk MRT termasuk Zenergy, ini endometriosis tidak tumbuh balik selepas 12 tahun. This is very amazing. Jadi good news kepada siapa wanita yang ada masalah PCOS. Okay, next siapa lagi boleh makan? Of course kanak-kanak lah. Semua ibu bapa mau kanak-kanaknya satu sehat,
Kedua, dia pintar perkembangan otak. Jadi Anda boleh labur, bagi dia energi. Ya, sebab pelaburan untuk anak-anak dia terhadap, dia membesar itu sangat-sangat cepat. Jadi inilah masa untuk bagi dia nutrien yang cukup untuk pertumbuhan yang paling sehat. Okey. Nah, jadi cara makan untuk kanak-kanak bagaimana? Jadi macam tadi Kristi cakapkan, anak dia boleh habiskan kan 1 jam tu kalau tidak kena supervise memang boleh habis lah. Jadi saya ingat anak MCCM Alfian dulu, dia akan sapu di cracker. Tengok kemampuan anda lah, anda boleh sapu pada cracker atau pada roti, boleh bagi pada dia. Jadi dia macam jam. Ataupun ini gambar ini adalah cucu kepada adik DCM Ibu Lilia di Nunukan. Jadi dia boleh direct makan lah, makan begitu saja. So kita dibekalkan satu sudu kecil kan. Jadi boleh makan begitu saja. Kalau mampu, dan boleh sapu banyaklah di roti. Okay. Dan next adalah orang dewasa. Seperti kita lah. Kadang-kadang kita ni orang dewasa, kita sibuk kerja, kita lupa jaga diri kita makan sebarangan, kadang-kadang selalu keluar makan, selalu lunch di luar, dinner di luar, maka kita lagi berisiko tinggi untuk kolesterol tinggi, gula darah tinggi. Sebab kita rasa kita ni masih muda, masih sehat, maka kita makan sebarangan. Tapi sebenarnya kita adalah orang kata golongan yang berisiko tinggi. Jadi sekarang ni kita pun selalu dengarkan di newspaper, di internet, selebriti mana meninggal pada usia 30-an, 40-an, kita rasa sedih. Jadi ini ada kaitan dengan sindrom metabolik juga. Jadi eloklah juga kita labur untuk diri kita. So kalau kita sakit, siapa mau jaga anak kita? Siapa mau jaga ibu bapa kita kan? Jadi kita tak boleh sakit. Jadi kita perlu amalkan. Jadi saya mau share dengan anda satu lagi testimoni. Ini saya dapat daripada kawan yang di luar negara ya. Okay, so this is gambar testimoni diabetik ya. Jadi ini adalah seorang lelaki, saya tak tahu nama dia ya, umur 65 tahun diabetik. Ini adalah kali kedua kaki dia luka ya, so dia terpijak paku. Maka leader Elken bagi spray Kington isotonic di luka, makan produk MRT dan mereka order Zenergy hantar dari Malaysia ke luar negara. Jadi mereka buat tracing dalam masa 3 bulannya, anda tengok daripada gambar pertama sampai gambar terakhir itu ambil masa 3 bulan. Dan menurut leader itu, ini adalah kali kedua, sudah kali kedua dia punya kaki luka dan sembuh. Kali pertama di ibu jari, ini sudah kali kedua. So dia tak serik lagi lah, tapi nasib baik dengan bantuan Zenergy yang memang order daripada Malaysia ke luar negara. Sebab di sana tidak ada Zenergy ya. Produk lain adalah, tapi ini Zenergy tiada. Jadi anda bayangkan luka yang begitu teruk pun dia boleh sembuh. So I think Zenergy is really amazing. Ya, yang penting ialah kita sanggup labur. Ramai orang dia berkira sangat. Tapi kaki tu kalau sudah potong, mana boleh ganti lagi kan? Tak boleh beli kaki baru. Zenergy, duit kita boleh cari anytime. Yang paling penting adalah kesihatan. Jadi sesiapa di luar sana ada family, ada ibu, bapa, kalau ada masalah yang cancer kah, jangan berkira lagi tentang cost, sebab kesihatan paling penting. Then next adalah orang tua. Kita mengharapkan orang tua kita, sesiapa yang masih ada orang tua kan, agar dia sehat kan. Jadi kita bantu mengurangkan nyanyuk, demensia, melambatkan penuaan, mencerdaskan dia. Jadi kalau ibu bapa kita sakit yang susah, kita juga kan anak-anak. Jadi kita labur sedikit bagi mereka produk yang begitu baik. So kesimpulannya, Catalyst Enzyme Zenergy 65 ramuan botani, penapian 1200 hari dan juga dia ada 15 probiotik dan prebiotik. Jadi boleh makanlah 1 sudu penuh 2 kali sehari, kadang-kadang 1 sudu, tapi mau makan banyak no problem, up to you. Saya ingat kalau ibu mengandung perlu makan lebih banyak lah. Why not kan? Kalau 2 minggu boleh habis 1 jam, no problem. Sebab mengandung 9 bulan anda boleh labur lah. Set promosi sekarang beberapa set. So ini dia set promosi yang saya terkejut juga Elkan bagi ini, betul-betul terkejut sebab dalam bisnes promo memang sudah ada 5 free 2, tapi sekali saya tengok gambar ini saya kata wah 2,800 gila. Sebab harga 1 botol biasa ialah 879. Sekarang dengan promosi ini anda dapat 1 botol hanya 400. Jadi bayangkan berapa banyak penjimatan. Jadi kalau anda ada family, saya apa boleh buat? Saya ada seorang ibu saja, kami 2 orang saja di rumah kan.
Jadi kalau Anda ada big family, laburlah, rebutlah ini, dan esok adalah last token. Jadi selain daripada Anda dapat 401 botol Zenergy, Anda dapat lagi token pilihan Anda lah, sebab Anda ada 28 poin kan, Anda rebutlah beberapa set sebab Anda boleh simpan dan Anda boleh makan lebih banyak. Kalau selalu berkira kan, satu sudu saja kan, satu sudu pun berkira. Anak makan 2 sudu pun kita mula geram, alah cepat habis. Tapi kalau Anda pajak ini, Anda no problem makan lebih banyak. Ya, dan terutama siapa yang ada masalah penyakit kronik, makanlah lebih banyak. Alright, so esok kelas ya, ini token. So itu saya perkongsian saya harap sedikit sebanyak ini dapat bantu Anda untuk lebih yakin terhadap produk ini. Thank you, over to you, Paul.